Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Teacher Abi. Teacher Lia. Ingin mengucap guys, selamat Hari Raya Maaf Zahir dan Batin kepada semua. Bye. Selamat Hari Raya Aidilfitri Maaf Zahir dan Batin kepada semua yang leaders, parents, teachers and friends. Bye, happy holiday. Selamat Hari Raya daripada saya, Adam dan Sarah. Teho, jangan keluar jalan-jalan ya. Assalamualaikum semua. Kita Sarah nak ucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin kepada semua manusia. Selamat Hari Raya friends. Selamat. Selamat Hari Raya. Yeay.